Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aa, kepada yang di hadir dan istiqomah hadirlah. <laughs> Ini dia teman uh, bersembang dan juga berdiskusi sedikit lah minggu. So, macam mana Bu Yim di Johor sekarang? Ah, Alhamdulillah, okey. Esok pun start kerja. Oh, esok pun start kerja. <laughs> Aa, ni tengah santai lagi lah ni. Sana macam mana hujan? Cuaca hujan di ah. Uh, di... ah, petang hujan sikit. Petang hujan lah. Tapi Alhamdulillah lah eh. Semua dikategorikan terkawal lah. Ah. masih terkawal. Tak banjir lagi yang macam Selangor lah. Ah, ya. Kita di Selangor <laughs> keadaan yang uh, mungkin dah terbiasa kot. Nampaknya kita banjir setiap masa. Betul uh, lah tu. Uh, uh. <coughs> tapi apa pun... Uh, Uh, ini adalah uh, sebuah kebiasaan hmm, <coughs> buat kita lah uh, melihat suasana alam <coughs> ditambah juga dengan perubahan iklim, yang mungkin uh, menjadi satu tanggungjawab semua orang lah uh, untuk uh, khususnya uh, pembuat polisi bagi negara dan juga masyarakat juga tidak lupa uh, dari segi Uh, mengatur dan lebih merenunglah uh, kenapa uh, situasi uh, ini berlaku eh kan, sebagai bentuk muhasabah kita lah uh, bukan sebagai hanya uh, di sebagai musibah tapi muhasabah diri. Uh, lepas kita dengan COVID, kita dilanda pula dengan banjir. Uh, dan nampaknya uh, banjir tu macam uh, awal tahun, Ujung tahun, tengah tahun macam setiap masa je ada kan. <laughs> Tak putus-putus lah Lepas uh, Pantai Timur Kemudian sekarang uh, Pantai Barat uh, Di beberapa wilayah kan, Benci kilat dan sebagainya Banyak perkara lah sebenarnya Yang yang boleh kita fikirkan uh, Bersama Kenapa semua ni terus-terusan berlaku uh, Bukan saja kenapa Mungkin ada kekurangan Dan perhatian kita terhadap alam ini uh, Ibarat kata Abed Gadeh dalam lagunya uh, Berita buat kawan tu yang bercerita tentang uh, uh, merenung diri itu uh, mengingatkan diri adakah uh, Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita uh, yang selalu uh, apa alpa uh, dan uh, dengan dosa-dosa tu kan <tuh> ataukah uh, alam mulai enggan uh, bersahabat dengan kita ha uh, itu Antara pertanyaan uh, yang mungkin boleh kita jadikan iktibar um, bersama Supaya uh, mengecapi kemajuan Mengecapi uh, hidup ini bukan hanya tentang kepuasan diri Tetapi ada tanggungjawab kita kepada uh, Rabbul Izzati uh, Ataupun Allah SWT Dan juga amanah ke atas alam ini Jadi <coughs> bencana atas alam juga adalah bagian daripada kelalaian manusia sendiri. <clears throat> Baik. Dan baru ni kita dikejutkan juga dengan berita uh, peperangan ni yang masuk ke hari ke-10 ke pada hari ini kalau tak silap saya hari ke-10 uh, perang antara yang berlaku di Ukraine. Uh, uh, di antara Presiden uh, Vladimir Putin dan juga uh, Vladimir uh, Zelensky. So uh, ini juga melihat satu fenomena dunia yang perlu juga kita tahu Sebagai umat Islam kena juga cakna Kena ambil tahu bahawa apa yang terjadi atas uh, dunia Dan bagaimana sebenarnya umat Islam harus berkontribut uh, Ataupun memberikan sumbangan uh, dan perhatian uh, Supaya sebenarnya ambil pelajaran uh, Situasi Ukraine itu menggambarkan kepada kita bagaimana kuasa besar seperti NATO itu sendiri pada akhirnya uh, mengangkat tangan ataupun uh, mengakui untuk tidak turut serta dalam pertempuran uh, yang terjadi di antara U Ukraine dan juga Rusia. Uh, ini pelajaran uh, bahawa nama kuasa besar belum tentu mempunyai benar-benar uh, eh ada jiwa yang besar. Kalau di situ tidak ada kepentingan uh, maka mereka tidak akan meletakkan keutamaan. Eh dan umat Islam kena pelajari itu sebagai kita lah sebagai umat Islam kita kena belajar perkara-perkara yang terjadi uh, pada dunia uh, kerana terlalu banyak kadang-kadang kita ter ter apa ya, terkesima pada kehebatan uh, kuasa besar yang seolah-olah boleh diharap uh, ataupun kita merasakan mereka terlalu kuat. Tapi kadang-kadang uh, Tidaklah semua uh, Apa tu Propaganda yang mereka bawa itu uh, Menggambarkan diri mereka yang sebenar Jadi kadang-kadang janji manis tu uh, Ini ini sebagai renungan sajalah Sebab pernah terjadi umat Islam itu uh, Terkesima dengan uh, Dengan kehebatan barat sehingga takut eh, Yang terjadi Kalau saya baru ni uh, sedikit lah Sebelum kita recap dengan tajuk kita uh, saya mengimbau juga uh, situasi perang di Palestin yang berlaku uh, pada awal uh, ketika 1948 sekitar itu 1945 sekitar itulah eh kita ya apa Israel ataupun entiti Yahudi baru saja uh, ingin menduduki wilayah Palestin dan Mm, pada uh, waktu itu Jordan uh, Beberapa negara eh, seperti Syria juga uh, Terlibat uh, Lebanon juga terlibat dalam uh, Melawan Israel Dengan harapan sebenarnya dukungan daripada Tanah umat Islam uh, uh, Wilayah umat Islam yang lain membantu Seperti Arab Saudi, Kuwait uh, UAE, negara-negara ya, kaya Yang boleh membekalkan mereka dengan Persenjataan dan bekalan-bekalan Keperluan perang Namun pada akhirnya akibat daripada terkesima dan juga mendapat janji daripada Amerika Syarikat maka mereka meninggalkan pasukan tentera Islam yang terjadi pada uh, apa perang 6 hari setakat saya yang menyebabkan uh, Israel ataupun Yahudi uh, berjaya menduduki Palestin. Ini memberi gambaran satu pesan buat kita sebenarnya kan. Uh, kekalahan uh, di Palestin itu bukanlah total kerana uh, Israel kuat tapi kerana pengkhianatan ataupun berlakunya Uh, habuan dan juga Kependingan yang di, diambil Oleh pemimpin umat Islam uh, Di wilayah uh, um, uh, Yang lain, ini Wilayah-wilayah yang sepatutnya membolehkan Umat Islam menang dan mempertahankan Palestin Yang terjadi adalah gagal Dan bergantung harap pada Mesir juga eh. Mesir juga antara negara yang terlibat Dan pada akhirnya mereka kalah Dan uh, mereka berundur dan selepas pada itu Usaha-usaha Cuba dibuat tetapi sudah tidak cukup maksimum kerana mereka ataupun wilayah-wilayah umat Islam negara-negara yang berhampiran dengan Palestin tu Melihat bahawa kalau mereka menyerang uh, Israel, uh, mereka hanyalah sendirian uh, Tidak bersamai dengan uh, wil uh, umat Islam yang lain Salah satunya Arab Saudi lah um, Yang besar dari segi kapasiti, uh, kemampuan, uh, kewangan bekalan uh, minyak dia yang yang banyak tapi pada akhirnya tidak menjadi uh, barisan terdepan membela tanah umat Islam uh, di Al-Quds ataupun uh, di Palestin itu sendiri. Okey, itu adalah perkara yang terjadi di dunia. Maka uh, Ukraine uh, menggambarkan begitu juga. Tapi ini adalah blok barat begitulah uh, dan tewasnya tu bukan uh, kerana semata-mata uh, Ukraine tu sendiri memang lemah tapi adalah janji-janji yang ditaburkan mungkin kepada Ukraine tu sebenarnya janji-janji kosong <laughs> uh, begitulah Islam <coughs> kesatuan ini akan menjadi nilainya besar uh, akidah umat Islam innamal mukminuna ikhwah yang disebut dalam Quran itu adalah sebuah benda yang besar tetapi kalau uh, ianya hanya sekebatas uh, mulut manis ataupun perjanjian manis saja maka ianya tidaklah uh, memberi apa-apa uh, kesan kepada perkembangan umat Islam uh, dan hari ini tajuk kita menarik juga berrelate dengan peperangan, relate dengan situasi yang terjadi iaitu jihad hukumnya fardu bagi seluruh kaum muslimin uh, jadi melihat uh, elemen yang seringkali uh, mungkin orang berbeza jadi saya petik dia daripada uh, bunga rampai pemikiran Islam ni Uh, tajuk dia adalah jihad hukumnya fardu bagi seluruh kaum muslimin. Uh, bagaimana kita melihat jihad ada yang menafsikan jihad tu uh, yang penting bersungguh-sungguh uh, belajar itu adalah sebahagian daripada jihad. Atau bagaimana mari kita telusuri ya. Okey jihad adalah upaya atau usaha mengerahkan segenap kemampuan untuk berperang di jalan Allah. Uh, baik secara langsung atau dengan cara membantu dana, menyampaikan pendapat tentang jihad atau mengobarkan eh, memberikan semangat pasukan eh, memberi semangat kepada tentera pasukan yang ingin berperang <coughs> perang untuk menegakkan kalimat Allah jadi jihad dia bukan perang me melawan musuh yang uh, dibenci eh, ataupun ingin eh, musuh sebatas musuh eh, kerana musuh tu kita nak nak apa nak raih kedudukan yang lebih tinggi bukan tetapi untuk menegakkan kalimat Allah uh, yang disebut sebagai jihad. Jadi perang untuk menegakkan kalimat Allah itulah yang disebut sebagai jihad. Adapun jihad dengan menyampaikan pendapat dapat dijelaskan sebagai berikut. Okey. Satu perkara istilah syarak yang menjelaskan jihad dan kita nampak dari segi bila Rasulullah ber, ber, bercerita tentang jihad, jihad itu relate dengan uh, menegakkan kalimat Allah dengan medium perang. Perang dalam Islam eh Bukan perang yang dibawa oleh barat Perang yang dibawa yang digaris pandukan Islam Tapi dalam hal menyampaikan pendapat Ada juga yang disebut sebagai jihad Seperti apa? Jika pendapat yang diberikan itu berkaitan langsung dengan peperangan Misalnya menentukan strategi perang Atau memberikan pendapat yang berkaitan dengan strategi perang dan lain sebagainya Maka usaha seperti ini boleh dimasukkan dalam kategori jihad Berbeza dengan menyampaikan pandangan tentang keadaan musuh okay, Kita just menyampaikan uh, Informasi ke, uh, tentang situasi musuh <coughs> Maka ianya tidak termasuk jihad Tetapi menyampaikan pidato di hadapan tentera Di hadapan pasukan Untuk memberikan semangat Atau menulis artikel untuk mengobarkan perang eh, Menyemangatkan jiwa untuk melawan musuh Demi menegakkan kalimat Allah Maka ini termasuk dalam kategori jihad jadi berpidato lah uh, zaman uh, sahabatnya eh, zaman uh, Muhammad Al Fatih misalnya itu juga ada ulama-ulama uh, yang uh, menyampaikan pidato demi mengukuhkan menguatkan memberikan uh, sifat yang kukuh dalam jiwa pasukan Islam uh, dalam sebelum eh, berhadapan dengan peperangan jika tujuannya di luar usus di atas maka ia tidak boleh dikategorikan sebagai jihad. Jadi selain daripada yang berkaitan dengan uh, tidak berkaitan dengan uh, perang melawan musuh demi menegakkan kalimah Allah itu tidak termasuk dengan jihad. Jadi perang semata-mata belum tentu jihad. Ha jadi kat sini kita bersimpulkan so simple itulah tak semestinya perang semuanya akan automatik jadi jihad. Uh, jadi kalau perang tidak ada unsur untuk uh, menegakkan kalimat Allah, menegakkan kebenaran itu tidak termasuk jihad. Jadi makna jihad khusus untuk perang atau yang berkaitan dengan langsung dengan peperangan. Para mujahid adalah orang-orang yang terjun langsung dalam peperangan. Dari peperangan tadilah peperangan yang membawa kepada menegakkan hak ataupun menegakkan kebenaran. Yang ini uh, kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dan juga syariatnya Hukum jihad ini adalah fardu kifayah ha, Jadi secara hukum kedudukan ini fardu kifayah Yang uh, mana berdasarkan anas uh, Al-Quran dan Sunnah sebagai firman Allah A'udzubillahiminasyaitanirajim Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna dinu billah. Dan perangilah mereka itu sehingga tidak ada fitnah Ini yani syirik lagi Tidak ada fitnah Kesyirikan lagi Dan sehingga agama itu hanya untuk Allah semata Al-Baqarah ayat 163 Qatilul ladzina la yu'minuna billahi wa la bil yawmil akhir wa la yuharrimuna ma harramallahu wa rasuluhu ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون Perangilah orang-orang yang tidak beriman kepada Allah dan hari akhir Dan mereka tidak mengharamkan apa yang diharamkan Allah dan Rasulnya <coughs> Dan tidak beragama dengan agama yang benar Iaitu orang-orang yang diberi Alkitab Taurat dan Injil kepada mereka sampai mereka membayar jizyah. Sedangkan mereka dalam keadaan tunduk kepada hukum-hukum Islam. Jadi ada juga dalil yang pertama tadi tidak ada lagi syirik. Yang kedua, kalau mereka tak nak masuk Islam, mereka tunduk kepada Islam dengan membayar jizyah. Surah Al-Taubah ayat 29. Uh, Al-Tawbah lagi uh, Ayat 123

apa secara individu tapi dalam konteks negara negara apa Daulat Islam ha, sebab waktu ni adalah situasi situasi daulah Madinah dah tegak dan hendaklah mereka menemui kekerasan daripadamu serta ketahuilah Bahawa Allah beserta orang, orang yang bertakwa taubah 123 ha, jadi nampak macam ganah ni Islam ni kerjanya nak pukul orang juga Uh, jadi adakah seperti itu uh, bukan maksudnya begitu tetapi menunjukkan bahawa uh, Allah nak kita menunjukkan bahawa kita tu teguh kita tu strong eh bukannya sebuah daulah atau sebuah negara sebuah kekuatan yang lemah eh uh, 111 Allah menyebut إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأمواله وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون في ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى. awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi ba'dik bi bayn bi bay'ikum alladhi bay'tum bihi wa zanika wa huwa wa zanika huwa al-fawz al-'azim sungguhnya telah membeli dari orang-orang mukmin diri dan harta mereka dengan balasan memberikan syurga untuk neraka. ini semua telah membeli dari orang yang mukmin diri dan mereka dengan balasan memberikan syurga untuk neraka. Mereka berperang di jalan Allah. Maksudnya uh, diberikan syurga uh, untuk neraka. Mungkin maksudnya uh, <coughs> kalau dili dilihat amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillah. Okey, ini maksudnya lah eh, di, apa, Dengan memberikan syurga ha, Dibanding neraka Itu mungkin maksudnya lah Saya tak pasti terjemahan dia Okey, mereka berperan di jalan Allah Lalu mereka membunuh atau terbunuh Itulah ter, menjadi janji yang benar dari Allah Yang tercantum dalam Taurat, Injil dan Al-Quran Siapakah yang lebih menepati janjinya daripada Allah maka bergembiralah dengan jual beli yang mereka yang telah kamu lakukan itu dan itulah kemenangan yang besar. Jadi uh, berjihad memang daripada Al Quran saja semuanya tentang peperangan, tentang menundukkan musuh kepada Islam, uh, bukan membunuh. Uh, ini, ini kat sini kita kadang kadang uh, sering orang ingat perang Islam tu bunuh orang. Islam perang untuk menundukkan orang manusia kepada Islam, kepada Allah, kepada rasulnya, kepada uh, wahyu Allah. Itu yang yang terpenting, yakni syariat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau Rasulullah sendiri bersabda, "Umritu an uqatilu" uqatilun nas hatta yaqulu la ilaha illallah. Aku diperintahkan untuk memerangi manusia sampai mengucapkan la ilaha illallah. Ada juga jihad itu tetap berlangsung. Al jihadu maudin ila yaumil qiyamah. Jihad itu tetap akan ada sampai hari kiamat. Uh, bu'istu bisaf bu'istu bisawi bisayfi baina yadayil sa'ah. Aku diutus dengan mengangkat pedang Nyaris mendekati hari kiamat Maksudnya panjang eh, Mengangkat pedang atau bagi umat Islam Itu amanah ataupun sebuah tanggungjawab Yang diwariskan oleh Rasulullah Kepada kita untuk Sentiasa menjalankan Jihad fi Fisabilillah dalam hadis lain yang diriwayat Al Hasan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda: "Qad watun awru atau ruhatun fi sabilillah khairun minad dunya wa ma fiha. Perjalanan dilakukan pada pagi dan petang hari yang digunakan untuk berperang di jalan Allah itu lebih baik dari dunia dan seisinya. Jadi cerita ataupun hadis atau dalil Quran mungkin banyak lagi yang kita tak jumpa atau kita tak sertakan di sini cuma apa yang kita boleh ambil pelajaran adalah yes perang itu adalah sebuah perkara yang memang Perlu kita maklumi Adalah kata Rasulullah tadi ber, apa Sampai hari kiamat Dia akan berjalan, dia akan berlaku Baik Kita menyerang maupun kita diserang Itu akan sentiasa uh, Memerlukan umat Islam tu Bertindak dalam peperangan Jihad yang dimulai oleh kaum Muslim hukumnya adalah Fardu Kifayah Tetapi dalam keadaan terjadinya Serangan musuh, maka jihad tersebut menjadi Fardu Ain yang dimaksud dengan fardu kifayah dalam jihad dengan memulai peperangan Sekalipun musuh belum melakukan serangan Jadi ada dua keadaan yang pertama adalah ketika musuh tidak menyerang dan kita melakukan serangan Serangan sekali lagi ingat serang bukan nak membunuh Tapi serang untuk menundukkan uh, musuh Allah kepada Islam Kepada wahyu Allah Itu ha, kalau, kalau orang tak faham kadang-kadang orang ingat Oh Islam ni agamanya dia je betul orang lain salah. Sebab itu wahyu Allah. Yang kita ikut bukannya uh, hawa nafsu kita, bukannya pandangan peribadi kita, tapi ini adalah perintah Allah. Allah tu siapa? Pen pemilik langit dan bumi, pencipta semesta alam. Yang menentukan hak dan batil, yang men me memberikan uh, kehidupan dan yang mematikan. Jadi ketika diperintahkan oleh al khaliq atau pencipta ini maka kita lakukan dalam rangka untuk menjalankan uh, perintah pencipta bukan kerana kita rasa kita hebat maka kita lakukan itu ha ini sebuah lingkup kefahaman yang harus kita fahami eh, tentang jihad yang ada di dalam Islam Itu dalam aspek fardhu kifayah <coughs> dan Ketika diserang itu bertukar menjadi fardu ain maka setiap orang ada kewajipan ketika dia diserang musuh. Wilayahnya diserang musuh maka dia menjadi wajib secara langsung. Sebagai contoh jihad yang dilakukan oleh penduduk Mesir atau Iraq tidak akan gugur bagi penduduk India atau Indonesia. Ha, jadi <coughs> jihad yang diserang oleh musuh uh, yang apa ketika musuh uh, mendatangi wilayah Mesir atau Iraq kan yang berlaku musuh maka itu tidak akan gugur tapi tidak bagi penduduk muslim di India, muslim di Indonesia atau di Malaysia kerana kita tak diserang langsung oleh musuh. Namun demikian jihad ini diwajibkan pertama kali kepada penduduk yang terdekat dengan musuh sampai melakukan peperangan tersebut dianggap cukup untuk menghadapi musuh. Jika kekuatan mereka belum mencukupi kecuali dengan bangkitnya seluruh kaum muslim maka jihad tersebut menjadi fardu ain bagi setiap muslim. <tuh> ya, yeah, ini uh, secara secara kekuatan. Nah, secara kekuatan adakah sudah cukup? Kalau belum cukup, maka menjadi fardu ain bagi kaum Muslim untuk membantu supaya mampu melawan musuh. Musuh so, ini sama dengan tindakan mendirikan daulah Islam yang menjadi kewajipan atas segenap kaum Muslim. Nah, jadi kalau kita lihat pada hari ini uh, menegakkan daulah Islam tu masih berjalan juga kerana Uh, perintah untuk melaksanakan syariat Islam tu Adalah perintah ke atas Bukan individu semata-mata, Tetapi ada juga perintah yang seperti jihad tadi uh, Mempertahankan uh, kaum muslimin Itu uh, kalau wilayah individu dia terbatas Tetapi kalau wilayahnya adalah negara Dia jadi lebih luas dan dia komprehensif Dan itu amalan yang dipakai oleh Rasulullah Rasulullah SAW tidak pernah berjihad sebelum tertegaknya daulah Islam di Madinah Jadi kita kena faham juga Jihad yang dibuat oleh Rasulullah yang bersifat Melawan Musuh di luar wilayah Atau yang mengancam wilayah uh, Daulah Islam Madinah Adalah setelah tertegaknya uh, Islam di Madinah lah Ketika di Mekah masih lagi uh, Rasulullah hanya mampu Meminta para sahabat tu dengan sabar Dan membantu dengan harta bagi sahabat yang punya harta Seperti Abu Bakar, Usman kan Yang ada harta boleh membebaskan uh, Saudara si iman mereka uh, Yang diseksa Maka itu saja kapasiti yang mampu dilakukan Tetapi berbeza uh, Kalau sudah adanya Daulah Islam ataupun negara Yang menegakkan hukum Islam <tuh> Tetapi dosa dalam melalaikan kewajipan mendirikan daulah Islam itu tidak akan gugur sebelum daulah ini tegak ha, Sama Jadi kalau uh, dalam Islam eh, dia ada hukum ataupun dari kaedah fikir Ma la yatimu wajibu ila bihi fahuwa wajib Sebabkan tidak bolehnya laksanakan satu kewajipan sebab ada tidak adanya sesuatu itu Maka kita tak boleh nak laksanakan kewajipan Maka sesuatu tadi itu yang, yang nak menyempurnakan ibadah tadi itu maka perkara itu menjadi wajib. Ha, itu kalau kaedah fikirlah. Eh, maka kalau hari ini kita melihat untuk membebaskan wilayah umat Islam perlukan uh, jihad dan jihad tu tak boleh digerakkan dalam kapasiti individu ataupun kelompok tapi perlu adanya negara yang mengatur gerak kerja uh, jihad yang tersusun dan tertib supaya apa? supaya okey. Ini sikit kita nak kongsi kan uh, apa yang yang kita dengar eh daripada uh, penasihat ataupun lah uh, bagi counter-terrorisme uh, Malaysia eh yang mel, apa uh, menangani kes-kes ISIS misalnya adalah ketika orang individu ni pergi melakukan tindakan sendiri pergi ke wilayah bergolak di sana sebenarnya kita tak tahu siapa musuh siapa kawan siapa musuh siapa Uh, siapa sebenarnya pasukan yang me, yang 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 harus kita sertai uh, sebab dekat sana kan berbagai uh, uh, orang yang akan ber, wilayah bergolak tak boleh nak pastikan ni ni maklumat betul ke maklumat salah sehingga Umar Islam yang masuk ke pertempuran itu akhirnya membunuh umat Islam juga uh, kerana tak tahu sebenarnya ini adalah sesama umat Islam uh, ini yang boleh berlaku dan ini yang menyebabkan kecelaruan dalam uh, wilayah Uh, peperangan tersebut Jadi untuk mengatasi ini memang negara Sebab negara yang boleh menentukan Pihak mana yang betul Pihak mana yang salah Dan uh, membataskan sempadan Ataupun uh, memastikan eh, Gerak kerja pasukan Itu tersusun dan teratur Dan uh, musuh betul-betul dap, Dapat dikenal pasti siapa Dan uh, di wilayah mana Sehingga tidak berlakunya Pertumbuhan darah sesama kaum Muslimin. <tuh> Jadi ini memang Uh, signifikan kenapa jihad yang bersifat skala besar ataupun membebaskan satu-satu wilayah itu memang memerlukan uh, intervensi sebuah negara. Uh, tetapi negara yang macam mana yang mampu untuk menghantar ataupun mampu untuk memanuver agenda membebaskan wilayah seperti wilayah Palestin itu. Uh, sampai hari ini kita nampak negara-negara Arab tidak ber sudah nampaknya lah wilayah-wilayah terdekat itu sudah serik untuk membantu Palestin kerana wilayah Palestin itu di uh, dilindungi oleh kuasa besar seperti Amerika PBB uh, maka ini menjadikan uh, realiti untuk menyelamatkan Palestin itu bukan semudah uh, apa menghantar tentera tetapi perlu satu kesatuan uh, yang akan memastikan kuasa besar itu tidak ada pengaruh uh, terhadap pasukan yang akan berhadapan dengan uh, operasi pembebasan uh, Palestin. Ini sedikitlah satu perkara yang harus kita fahami. Jadi menegakkan daulah Islam tu adalah keutamaan supaya kekuatan dan juga kapasiti itu betul-betul uh, mempunyai value yang mampu sebenarnya uh, menundukkan musuh uh, dan membebaskan kezaliman yang terjadi di uh, ke atas saudara kita dan tanah yang diberkati oleh Allah, uh, di mana di situ ada Masjidil Aqsa yang menjadi Masjid ketiga uh, yang tinggi besar pahalanya di sisi umat Islam. Jika kaum Muslim belum berhasil mendirikan daulah Islam itu, maka kewajipan ini tetap akan berlaku bagi seluruh kaum Muslim sampai jumlah kaum Muslim yang mengusahanya dianggap cukup untuk menegakkannya ini dengan berhasinya mendirikan daulah Islam. Demikian halnya dengan jihad. Jadi dia punya situasi tu tak jauh beza ataupun sama je Selama musuh belum terusir maka kewajipan itu tetap berlaku kepada seluruh kaum muslim hingga betul-betul berhasil mengusir musuh uh, Ini ya yang menjadi kebimbangan kita kerana adakah kita sekarang merasa tenang, santai kan Ada keluarga, ada kerja, ada makan, pakai, tempat tinggal yang cukup adakah kita rasa santai sedangkan saudara kita ada yang masih berjuang untuk mendapatkan makanan untuk mendapatkan tempat perlindungan pakaian <coughs> kalau kalau kita merasa it, uh, itu bukan urusan kita maka bimbang bagi saya secara peribadi saya sendiri meletakkan kalaulah Allah Subhanahu Wa Taala menghadapkan kita dengan anak-anak Palestin yang terbunuh atau terkorban atau terseksa Terzalimi itu apakah sebenarnya hujah kita untuk mengatakan bahawa kita sudah melakukan sesuatu maka di sinilah menjadi perhitungan besar ketika saya mendalami dan cuba menyelami situasi uh, di, di, di wilayah bergolak umat Islam tu merasa cukup-cukup untuk tidak selesa iaitu tidak selesa kerana uh, adanya tanggungjawab yang yang belum kita selesaikan dan itu menjadi beban kita di jamu kiamat. Maka dari sinilah terjadi kesalahan tentang definisi fardu kifayah ini di kalangan para fukaha yang mengatakan bahawa jika sebagian kaum muslim telah berusaha melaksanakannya maka kewajipan itu telah gugur bagi yang lain. Ha, ini adalah satu kefahaman yang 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 mungkin uh, terpleset, <ganya> tergelincir. Iaitu kalau sebahagian dah buat yang lain tak payah itu bahaya di difahami maka sebenarnya sama je fardu kifayah adalah sebuah kefarduan yang kalau belum cukup menyempurnakan maka wajib bagi semua orang untuk menyempurnakan maka bilangan tu perlu ditambah kalau belum cukup contoh pengurusan jenazah kalau ada yang dah urus maka automatik kita tak payah ah ha, itu salah Misalnya ini dalam hal perihal fardu kifayah. Masuk di situ adalah kalau bilangan yang menguruskan jenazah tu dah cukup, maka baru kita terlepas. Kalau kita memahami konteks seperti ini. Bukan kalau fardu kifayah ada orang dah, orang lain dah kerjakan, maka kita terbebas, bukan. Kalau orang lain mengerjakan dan cukup sempurna pengurusan itu, maka kita terlepas. Itu yang dicuba difahamkan eh. Fardu kifayah tu memahaminya begitu. Dengan definisi ini, berarti jika kaum Muslim di satu negeri telah berusaha memerangi agresi atau keganasan negara lain, maka uh, kaum Muslim yang lain bebas dari kewajipan jihad. Baik yang menyerang tersebut sudah terusir ataupun belum. Ha, ini seandainya kita ambil uh, kefahaman jihad, Fardu Kifayah jihad tadi tu, hanyalah dalam bentuk, Oh, orang Palestin dah jihad. Dah ada grup yang, yang berjihad. Jadi, kita tak payah ini... Uh, akan jadi keliru Sebab kalau macam tu uh, Kita akan merasakan bahawa oh, kita tak kena beban fardu um, membebaskan Palestin Sebab uh, dah ada grup yang lain dah buat Artinya jika sebahagian telah berusaha mengerjakan kewajiban tersebut iaitu jihad Maka gugurlah kewajiban itu bagi yang lain Ini adalah kesalahan yang tidak ada lagi perbezaan pendapat di kalangan kaum muslim tentang wajibnya jihad Sejak zaman Rasulullah SAW sampai hari ini pendapat ini pun bertentangan dengan nas qata'i dalam al-Quran menyebut kewajipan jihad sampai musuh dapat ditundukkan. Uh, Al-Quran mengenai nas dalam al-Quran mengenai masalah ini bersifat kata'i tegas dan jelas uh, dalam menjadikan jihad melawan uh, keganasan ataupun serangan Uh, daripada penyerang atau musuh Islam sebagai fardu kifayah bagi segenap kaum muslim menjadikan jihad melawan eh. Uh. bukan hanya bagi penduduk negeri yang disedang diduki saja jika penduduk Al-Jazair tengah berjihad Bukan berarti kewajipan itu juga atas penduduk Mesir, Iraq dan lain-lainnya Ini tetap menjadi kewajipan bagi mereka dan mereka pun tetap berdosa Jika meninggalkan kewajipan tersebut sampai para penindas betul-betul dapat dikalahkan. Kerana itu definisi yang dikemukakan oleh para fuqaha tentang fardu kifayah ini jelas tidak tepat. Jadi penulis ingin mengkritik uh, pendapat yang berlega iaitu kalau dah ada orang buat kita tak payah buat sebab kita dah terlepas. Itu salah. Definisi yang benar adalah bahawa fardu kifayah tetap dianggap wajib. Eh? Dia akan tetap terus-terus wajib yang tidak akan gugur sampai tujuannya apa yang dituntut oleh fardu kifayah tersebut. Jadi fardu kifayah uh, ya <coughs> ini uh, seperti mengurus jenazah sama lah. Kalau seorang tu tak cukup, so, dia nak gali, dia nak kafan, dia nak mandikan jenazah kan tak cukup. Bukan maksudnya orang lain terlepas dari fardu kifayah mengurus jenazah. Uh, kalau perlu 10 orang, 10 orang perlu diadatangkan dan perlu disempurnakan. Kalau baru 9 maka yang kaum muslimin yang lain ni sebenarnya dalam posisi yang Uh, boleh jatuh berdosa kerana tidak menyempurnakan uh, pengurusan jenazah atau melewatkan pengurusan jenazah tadi. Jadi kadang-kadang kita terlepas pandang. Saya sendirilah bukan nak kata orang kan. Kita sendiri, kita menghitung diri supaya jangan sampai ada fardu kifayah yang kita tengok oh, orang dah buat dah, tak apa. Uh, kita kalau orang tak tak cukup nak buat maka kita kena berusaha untuk menyempurnakan. Kalau tak kita juga jatuh berdosa. Orang yang tahu Apatah lagi kan Orang yang tahu bahawa benda tu tak cukup ha, Macam kita sekarang Kita tahu Palestin belum cukup uh, Kemampuan untuk dibebaskan Maka kita perlu sentiasa uh, Mencari usaha untuk menyempurnakan Fardu Kifayah ini membebaskan wilayah Yang telah Allah uh, Ataupun telah dibebaskan oleh uh, Umar Al-Khattab itu Wilayah Syam itu Sehingga dia menjadi uh, kembali kepada uh, hak, iaitu kepada peraturan yang telah diturunkan oleh Allah Allah. Ia iaitu sama ada musuh itu tunduk dengan bayar jizyah, syariat ditegakkan, ya, uh, sehingga uh, tidak ada lagi penindasan dan kezaliman orang-orang uh, yang merampas itu dihukum. Itu itu semualah perkara-perkara yang seharusnya uh, dilakukan. Maka kalau belum, maka kewajipan tu belum lagi gugur Jadi, kita masih, kalau meninggalkan dengan sengaja, maka ianya menjadi dosa. Jadi, yang kita boleh buat adalah uh, sekarang berusaha memikirkan, berusaha uh, mem mengingatkan, berusaha memahamkan uh, masyarakat kita, umat Islam khususnya tentang perihal keutamaan menegakkan Fardu Kifayah baik itu jihad maupun dalam menegakkan daulah Islam kerana daulah Islam lah yang secara kapasiti yang pasti mampu uh, atau akan berusaha untuk merealisasikan kewajipan fardu kifayah itu. Jadi mendirikan daulah Islam merupakan kewajipan atas segenap kaum muslim. Jika suatu gerakan telah berusaha mewujudkannya uh, tidak berarti kewajipan tersebut gugur atas kaum muslim yang lainnya. Tugas ini tetap menjadi kewajipan setiap muslim Sampai daulah Islam ini benar-benar berdiri Adalah dosa melalaikan tugas ini Selain tidak akan gugur Kecuali dari bahu orang-orang yang terlibat langsung Dalam usaha menunjukkannya Sedangkan mereka yang tidak terlibat dalamnya Tetap berdosa Akhir ini, kaum kafir masih menguasai Sebagian negeri-negeri Islam Dengan demikian, jihad merupakan Kewajipan tersegenak kaum Muslim Mereka akan tetap berdosa Kerana melalakan kewajipan itu Sampai seluruh negeri-negeri Islam bersih dari penguasa kafir. Kemudian kaum muslim memulai langkah merangi musuh-musuh mereka, yakni memastikan Islam menjadi rahmat sekalian alam itu terrealisasi. Jika usaha ini berhasil, maka kewajipan tersebut gugur dari kaum muslim lainnya. Kalau belum berhasil, maka kewajipan tersebut tetap berlaku bagi segenap kaum muslim. Mereka tetap berdosa jika meninggalkannya Walaupun sebagai kaum Muslim yang lainnya Terlengah melakukan jihad Sementara sasaran jihad itu sendiri Belum boleh diwujudkan Jadi kalau uh, Kita bersimpul kan daripada pembahasan Ataupun isi kandungan tajuk ini Adalah fardu kifaya Itu adalah kewajipan uh, Yang perlu kita sama-sama Usahakan sampai kefarduan itu Selesai Kalau kefarduan itu selesai Maka baru kita kata kita aman Daripada kewajipan jadi membebaskan uh, tanah mahisham yang terjajah dengan penguasa kafir maka itu adalah kewajipan kita belum selesai maka kita ada kewajipan itu jadi tak boleh pun kita rasa uh, apa uh, melupakan ataupun kita rasa kita tak bertanggungjawab kat situ sebab nanti eh, ceritanya bukan sekarang ceritanya di yaumul kiamah nanti itu dihitung dosa uh, itu yang berat tu dihitung dosa nanti kita pula uh, akan ditanya oleh Allah apakah kita membiarkan kefarduan ini terbiar begitu saja atau kita sentiasa berusaha sehingga itulah menjadi pembebas kita daripada beban dosa tersebut Wallahualam. jika ada soalan atau pandangan terkait tajuk ini silakan bujeng ah uh, sekarang macam konflik Rusia dengan Ukraine kan eh, ya yeah. lepas tu tentera China ya ceknya terlibatkan diri dalam peperangan tersebut. Chechnya ni kan macam wilayah tentera Islam kan? Hmm. Adakah wajar dia melibatkan diri dalam peperangan tersebut? Okey. Uh, pertanyaan uh, tentang penglibatan tentera Ceknya atau Chechen eh uh, wilayah Islam ataupun uh, kelompok umat Islam yang berada di dalam Rusia uh, di Kaukasus Itu adalah sebuah pertama sekali ada banyak uh, banyak uh, info ataupun maklumat yang berlegar adakah benar-benar mereka akan menyertai Rusia untuk memerangi Ukraine benarkah itu atau itu hanyalah propaganda Rusia untuk menakut-nakutkan warga Ukraine ha ini antara pertanyaan yang harus kita telusuri kalau benar maka itu tidak uh, dikira uh, sebenarnya Ceknya ataupun pasukan Ceknya kalau okey okay. kita ambil satu kebarangkalian dulu kalau benar maka pasti ada um, perjanjian politik yang dijanjikan oleh Rusia kepada warga uh, Ceknya atau pasukan Ceknya tu akan mendapat imbuhan baik uh, mereka dapat autonomi wilayah atau mereka uh, boleh uh, diiktiraf uh, Uh, apa uh, pengamalan atau mereka nak memartabatkan Islam. Uh, jadi itu hanyalah seperti um, situasi Aceh di uh, di Indonesia uh, yang ada autonomi sendiri nak uh, apa dipanggil ada polis syariah uh, mungkin itu saja. Uh, tidak lebih. Uh, bukan maksudnya dia menjadi itu seandainya dia betul-betul ya. Yeah. Seandainya tidak, maka uh, seandainya kalau nak dipastikan lagi dia, ya, berapakah jumlah, ada kata jumlahnya puluhan ribu. Dan itu adalah sebuah sebuah fakta yang perlu diteliti. Sebab kabarnya adalah maklumat itu telah pun di uh, disahkan eh oleh beberapa pihak yang bersifat profesional. Bahawa itu adalah hanyalah uh, entiti uh, video yang dibuat untuk propaganda pihak Rusia ke atas uh, tentera ataupun pasukan Ukraine yang menunjukkan bahawa betapa dahsyatnya dukungan yang diberikan oleh orang-orang Cina uh, atau pasukan Cina untuk menyerang juga Ukraine sebagai support mereka, dukungan mereka kepada Rusia. Jadi ini antara uh, satu propaganda. Ha, secara fakta ataupun keberadaannya adalah uh, boleh jadi uh, itu hanyalah satu satu perkara yang uh, diberikan untuk uh, Rusia tu ataupun ceknya meminta sesuatu daripada Rusia itu saja boleh jadi itu sebab kalau secara kemampuan okey you apa Rusia tak perlukan tentera ciknya pun kalau so, kita tengok eh, hari ini uh, pasukan Uh, Rusia itu sendiri mempunyai kapasiti yang cukup untuk mengawal uh, wilayah Ukraine <coughs> dengan adanya uh, peluru pandu uh, berperledak nuklear itu sudah cukup untuk uh, memberi uh, tekanan kepada negara-negara wilayah uh, termasuk NATO sendiri dan Amerika sendiri dah angkat tangan untuk tidak terlibat dalam uh, dalam isu Ukraine dan ini menunjukkan bahawa tentera cecjak sampai hari ini saya tak pasti kita belum nampak perkembangan bahawa tentera cecjaknya memang belum masuk ke wilayah Ukraine tak ada <tuh> ada beberapa polemik sebenarnya yang berlaku uh, ke, kepada wilayah uh, cecaknya uh, tetapi itu adalah satu keadaan yang yang perlu kita teliti uh, sejauh mana sebenarnya kebenaran uh, fakta tersebutlah jadi kalau kita nak menuduh Saya belum ada satu fakta yang mengesahkan Bahawa memang betul tentera Ceknya akan masuk Tapi kalau tengok secara pergerakan militer Rusia tidak perlukan sebenarnya Tapi ada juga perkabaran katanya Amerika memang tidak menghantar tentera secara rasmi Tapi menggunakan seperti biasalah Kontraktor tentera okay, Tentera upahan Uh, untuk memasuki wilayah Ukraine Kita akan tengok perkembangan selanjutnya bagaimana Sebenarnya hmm. Itu untuk jawapan tentang uh, Betul atau tidak tentera Chechnya bersama Itu saya kira Ada percanggahan Pandangan lah di beberapa sudut uh, Terkait dengan penganalisis juga Jadi ada yang kata tu adalah satu video Yang dibuat daripada telegram uh, Intelligent uh, Rusia sebenarnya ada yang kata begitu. Jadi andai aa. andai betul lah yang pentercenya tu terlibat. Hmm. Adakah wajar dia terlibat? <coughs> Sorry. Okey. Kalau kita tengok pula pada sisi yang kalau betul. Kalau betul wajar atau tidak sebenarnya ha, di sini sebenarnya ada perjanjian politik. Dan lebih kepada kalau betul ciknya menggunakan atau menghantar pasukannya saya kira eh, sebenarnya pertarungan ini Hanyalah untuk memanfaatkan uh, Pihak Putin Ataupun Rusia Kerana yang akan mati Ataupun terkorban Ataupun habis Adalah tentera ciknya Dan itu hanya menguntungkan pihak Rusia Jadi ini adalah satu tindakan yang tidak wajar sebenarnya uh, Sebab pertembungan ini Bukanlah melibatkan Pertembungan uh, Ideologi Tetapi pertembungan yang bersifat Uh, kepentingan uh, Rusia ke atas wilayah Ukraine uh, yang mana Ukraine sebenarnya specifically uh, ingin yang, yang saya lah saya kira uh, berdasarkan yang sedikit saya baca uh, Ukraine ingin uh, menjadi sebahagian pada NATO mungkin antara sebab uh, kerana uh, salah satu eh, jaminan keselamatan uh, warga, uh, wilayah NATO ataupun negara anggota NATO ini uh, untuk memastikan kalau Ukraine masuk dan Ukraine pun men mencari uh, pelabur kerana uh, pastinya untuk pembangunan Ukraine yang mana uh, selama ini uh, Rusia tidak banyak membantu Ukraine secara ekonomi jadi Ukraine ingin mandiri kalau kita tengok eh, Vladimir Zelensky itu pun uh, uh, saya faham dan saya kira semua orang yang jadi uh, pemimpin atau presiden, perdana menteri uh, fokus mereka adalah bagaimana menyelesaikan masalah ekonomi dan dalam negara kapitalis, penyelesaian masalah ekonomi tidak lain tidak bukan adalah uh, yang paling cepat, yang paling mudah dan paling uh, kesan langsung yang besar adalah menarik pelabur asing. Jadi untuk menarik pelabur asing, uh, pelabur asing akan membimbangi uh, kesan uh, sebab polisi uh, Ukraine mungkin terpengaruh dengan, dengan Moskow. Kerana sebelum ini kan mereka memang sebahagian daripada bekas jajahan uh, USSR dan uh, boleh jadi ini endayan saja boleh jadi uh, Ukraine uh, menunjukkan bahawa mereka Ukraine tidak bersama Moskow tidak uh, sealiran dengan Moskow dengan menganggotai uh, NATO dan membuatkan apa hasilnya kalau kalau Ukraine berjaya bersama NATO maka pangkalan tentera NATO termasuk Amerika Syarikat juga boleh uh, okey alamat terpadam ha uh, pangkalan uh, tentera Amerika Syarikat boleh berada di uh, di wilayah Ukraine dan itu membahayakan Rusia. Jadi kita kena faham tu. Jadi harapan uh, Zelensky adalah membawa sebenarnya uh, perubahan kepada negara dia. Tetapi perlukan risiko besar iaitu uh, memastikan dia menunjukkan, bagi saya ini adalah satu janji yang diberikan oleh termasuk Amerika kan Yang katanya akan menyokong, yang akan melindungi uh, Ukraine Dan pada akhirnya mengatakan tidak akan melakukan, engage, uh, tidak akan engage dengan uh, peperangan di Ukraine Jadi akhirnya Zelensky uh, mengakui bahawa dia sendirian uh, di, di Ukraine uh, menghadapi uh, peperangan ini Uh, kalau kita lihat ni faktor faktor politik uh, dan kalau ceknya tentera ceknya masuk ini bukan pertarungan di antara uh, Islam dan uh, kekufuran tetapi lebih kepada uh, kuasa besar uh, dengan kuasa besar yang lain ya ya ini uh, pro barat dan juga pro kepada Rusia satu sisi Rusia uh, bekas jajahan USSR dan juga satu lagi adalah Uh, sebuah uh, entiti uh, Yang ini uh, barat bersama dengan uh, kapitalis. Kadang-kadang kalau kita tengok eh uh, sedikit sedikitlah saya saya recap um, walaupun Rusia dah membebaskan diri daripada Soviet Union tetapi roh uh, roh ataupun jiwa mereka yang berbangga satu masa dulu pernah menjadi kuasa yang besar itu tetap ada. Hmm. Termasuk China yang masih uh, menantikan uh, undangan daripada Rusia sekiranya perlu uh, jadi di sini ada dua blok iaitu blok uh, komunis, uh, sosialis ataupun Rusia itu X walaupun dia katakan X tetapi masih ada kesan uh, secara proud, eh, secara uh, karakter pembawakan masih lagi berseteru dengan Amerika Syarikat uh, dan di sinilah uh, uh, Eropah Negara-negara Eropah dan juga Amerika aa, Sedang aa, menghadapi Ketegangan yang menjadi Wilayah Ukraine dan Ukraine Menjadi mm, contoh Kepada negara-negara lain sebenarnya Bagaimana aa, de, uh, Kalau Mereka berhadapan dengan musuh seperti Rusia adakah benar-benar Pasukan-pasukan Tentera anggota itu akan Masuk membantu mereka Secara langsung atau mereka nanti tapi Ukraine uh, belum menjadi anggota NATO jadi secara undang-undang Ukraine belum anggota NATO itu sebabnya negara-negara uh, anggota NATO yang lain tidak uh, tidak menghantar pasukan atau tidak betul-betul menjalankan polisi pertahanan itulah tapi kabarnya uh, Amerika sedang merancang uh, untuk menghantar pasukan tentera upahan uh, itu sering kali uh, digunakan oleh Amerika ketika untuk menjalankan satu-satu misi yang tidak menggunakan bendera Amerika maka mereka menggunakan kontraktor upahan untuk menjalankan misi-misi ketenteraan yang bukan di bawah kerajaan Amerika Tetapi dibayar saja. Jadi kalau tentera upahan tu mati, dia mati sebagai orang yang tak ada negara lah, tak diiktiraf lah. Itu sebenarnya cara yang saya kira betul jugalah. Itu antara popular cara yang pendekatan yang yang, yang Amerika akan pakai ketika uh, menyerang umat Islam ataupun uh, membina eh ini satu juga kajian yang telah dibuat adalah membina propaganda menentang umat Islam juga begitu cara dia menggunakan tentera upahan untuk kononnya membawa perjuangan Islam tapi akhirnya uh, membawa citra yang buruk eh pen, uh, penampilan buruk kepada Islam dengan seolah-olah ISIS tu adalah negara Islam dan negara Islam ni adalah negara yang zalim. Padahal err uh, adalah uh, sandiwara yang direka uh, oleh uh, barat juga. Wallahualam. Itu saja yang saya boleh uh, komen tentang situasi. Okey, ada lagi soalan satu lagi. Boleh. Tapi tak ada kena-kena dengan tajuk kita lah. Boleh-boleh, silakan. Macam PRN Johor ni sekarang ni. Okey, silakan. Tapi saya ni, saya ni ke Patut ke saya pergi mengundi? Ah, ha, tu dia. Patut ke saya pergi mengundi sebagai warga yang duduk di Johor? <laughs> okay. Ha. <coughs> Macam mana melihatnya? Okey, pertama-tama hukum mengundi itu sendiri boleh atau tidak? Jadi mengundi secara umum adalah hukumnya mubah. Hukumnya harus saja. Hukumnya diboleh boleh saja. <coughs> Tetapi yang jadi masalah adalah kita mengundi apa? Ah ha, itu yang jadi masalah. Mengundi itu tak ada masalah, tetapi yang kita undi itu apa? Jadi yang kita undi kalau salah di sisi syarahan Islam maka jadi salah uh, ataupun jadi uh, dilaranglah perbuatan tersebut. Kalau kita mengundi uh, konvoy itu kan masih umum. Mengundi konvoy ke mana? Kan? Balik kampung, ha, Okey, Undi siapa nak naik kereta apa? Nak naik kereta ke nak naik motor Itu masih mubah Masih boleh-boleh saja Tapi kalau mengundi untuk Pergi ke kelab malam Mengundi apa? Mengundi nak naik kereta apa? Nak naik kenderaan apa? Ke kelab malam Berjoget atau ke kelab dandut Jadi salah Jadi kita lihat pada tujuan Kalau tujuannya salah Maka perbuatan itu salah Walaupun me mekanismanya itu adalah mubah Jadi kalau mengundi Uh, PRN Jo mengundi atas dasar apa? Uh, atas dasar nak menangkan parti orang Islam. Itu masih umum. <laughs> memenangkan parti orang Islam tu sebenarnya masih umum. Yang perlu di spesifik nak memenangkan orang Islam dengan apa? Ha, uh, kalau dengan kuasa majoriti, itu bukan cara yang Islam tunjukkan. Kalau nak me, uh, menangkan daripada dominasi orang kafir, itu juga bukan cara yang Islam tunjukkan. Maksudnya, majoriti tidak pernah menjadi satu ukuran dalam Islam untuk menentukan kemenangan. Sebab kemenangan itu signifikannya dengan kebenaran. Kalau menang dengan majoriti, tetapi yang kita angkat akhirnya kebatilan, itu adalah sebuah kesiasiaan. Maka kalau nak, memilih harus memilih atas dasar hak. <coughs> hak itu ya ini kalau ditanya perlu tak saya mengundi? Okey, saya nak pilih calon yang mana? Ha, di situ adalah pilihan. Masih bentuknya mubah. Memilih calon itu dalam bentuk yang mubah. Calon A, B, C, D. Kalau semua calon tidak mempunyai kriteria yang sesuai dengan kebenaran, ini menegakkan hak, tetapi hanya memenangkan parti dan juga kelompok masing-masing, bukan Islam yang menjadi keutamaan tapi kelompok dia je. Ha, kalau ada pun dikatakan oh kita akan tegakkan Islam tapi bila ditanya tentang hukum Islam senyap pula. Ha, jadi harus hati-hati. Jangan jadi jangan sampai kita memilih penunggang agama. Ha, penunggang agama Syamsul Yusuf sampai kena buat atau Syafiq Yusuf sampai kena buat filem. Ha, masuk ke First. Cerita tentang penunggang agama. Nak ha, ceritanya apa... Orang-orang yang di bawah Sudah memahami perkara ni Jadi Nak mengundi atau tidak Itu adalah pilihan yang masih mubah Tetapi apa yang anda ingin pilih Itu yang menjadi tanggungjawab Yang akan ditentukan nilai pahala dan dosa Seandainya tidak ada pilihan Yang saya ingin pilih Maka Pilihlah untuk tidak memilih ha, Macam tu ha, Pilihlah untuk tidak memilih juga pilihan kan ha. Jadi Uh, terserah dari segi menghadiri uh, PRN itu masih mubah. Uh, mana tahu kan akhir-akhir itu dia berjanji akan menegakkan Islam, syariat Islam, menegakkan segala hukum Allah. Uh, bolehlah pilih dia. Ha, kalau di akhir-akhirlah tapi seandainya besoknya dia menang dan kemudian dia tak lakukan maka kita masih ada kewajipan atas dia belum selesai dengan dia bukannya ah dah lah kau pun menipu ah ha, bukannya itu kita wajib memuasabah dia kita ada tanggungan kerana kita ada bahagian memilih dia ha, jadi memilih itu tidak semena-mena selesai tanggungjawab tetapi memilih dan pasca pemilihan kalau orang yang kita pilih tu gagal atau tidak melakukan apa yang dijanjikan seperti yang kita harapkan maka tanggungjawab kita ada lagi belum habis iaitu memuhasabah dia kerana dia melalaikan kewajipan yang telah diamanahkan seandainya sudah pun melakukan kewajipan itu ataupun sudah melakukan muhasabah dan peneguran itu kerana dulu kita memilih dia dan dia me, apa me lalaikan atau memekakkan telinga dan tidak mendengarkan apa-apa maka itu sudahlah sampai wilayah yang di luar kebampuan kita untuk mengubah. So menurut saya itulah kesan memilih. Jadi memilih tidak hanya pergi dan pangkah tetapi dia sampai ke wilayah tercapai atau tidak tujuan kita memilih dia. Melainkan kita hanya memilih dia sebab kita nak dapatkan Uh, apa uh, sagu hati daripada kerajaan uh, maka itu juga adalah sebuah tindakan yang salah kerana yang kita pilih tu bukan uh, bukan ketua kejiranan tetapi orang yang menentukan polisi kehidupan masyarakat kita maka yang halal boleh jadi haram yang haram boleh jadi halal kerana orang ini kerana orang-orang ini akan berubah kehidupan masyarakat maka perubahan masyarakat yang berlaku itu memberi kesan kepada dosa dan pahala juga jadi kan berat tanggungan kita jadi mengharapkan sagu hati tadi tu harus dipertimbangkan adakah sagu hati itu setimpal dengan kerosakan yang akan dilakukan dan akan dipertanggungjawabkan ke atas kita sebab kita yang memilih kerosakan itu terus-terus berlaku kalau kerosakan itu berlaku jadi kita bijak lah. apa yang saya katakan adalah bijak sana jadilah orang yang bertakwa jadilah orang yang sentiasa ingat setiap-setiap perbuatan kita itu akan dihitung oleh Allah Subhanahu Wa Taala tanpa meluput atau melupakan melalaikan seinci atau sebesar zarah sekalipun. Jadi seremeh-remeh urusan yang kita rasa remeh itu tetap juga boleh jadi pemberat kita ke neraka. Ha, bagi kita tak ada apa tetapi itu boleh jadi pemberat kita ke neraka dan mungkin jadi satu-satunya sebab ...karena kita masuk ke dalam neraka. Dan takkan keluar-keluar Mungkin juga itu sebab Boleh jadi Sebab apa? Hmm. Sedikit recap Kita cuba ulas sikit Kenapa? Kerana kadang-kadang Ketika kita memilih perkara remeh tu Kita merasakan Allah tidak akan menghitung Allah tidak ada dalam hal tersebut ha, Itu yang menyebabkan kita tu jadi kufur kepada Allah Kita jadi merasakan Allah tidak mengurus dalam hidup kita ha, Itu yang menyebabkan kita boleh jatuh ke dalam neraka selama-lamanya kerana kita dah mensyirikkan atau telah meremehkan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu beratnya eh. Setiap uh, setiap perbuatan kita tu kita kena sentiasa berhati-hati sebab jangan sampai kita merasakan Allah tidak menilai dan tidak menguruskan apa yang telah kita pilih. Kalau kita memilih sesuatu yang bertentangan dengan apa yang Allah tetapkan, itu kan menjadi sesuatu yang begitu berat di sisi Allah. Okey, dah terjawab tak? <laughs> Hmm, jadi pilihlah pilihan yang bijak ok insyaAllah terima kasih I untuk soalan dan juga perhatiannya, sekali lagi jazakumullah khairan eh, jazakallah khair kepada uh, Bu Yim yang sudi hadir dan juga bagi yang ada di Youtube kalau tonton terima kasih banyak kerana sudi menonton celoteh panjang kita pada tajuk kali ini InsyaAllah mudah-mudahan kita diberikan kesihatan, kebaikan, keistiqomahan dalam menjalankan ibadah kepada Allah uh, Sesuai dengan perintah Allah dan sentiasa menepati tujuan penciptaan kita Yang ini hanya beribadah kepada Allah dan beragudi kepada Allah SWT Dan menjadikan cita-cita teragung kita adalah menuju syurga Allah uh, dan bukan tempat yang lain Wallahu a'lam. Aku lukau lihaza wa astaghfirullahal azim ni walakum Kita tutup dengan tasbih kefarah Subhanakallah wa bihamdika Ashhadu an la ilaha ila anta astaghfiruka wa atubu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.